Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Memeranjatkan seluruh Malaysia. Apabila Wan Saiful Wan Jan dapat DNAA, dapat DNAA, yaitu status dia dilepas tanpa dibebaskan oleh mahkamah pada hari kemarin. Walaupun begitu, tiba-tiba, kecewanya tiba-tiba, tuan-tuan dan puan-puan, rupa-rupanya tak sampai pun 30 minit Wan Saiful dapat DNAA itu, yaitu dilepas, status dilepas tanpa dibebaskan. Tidak pun sampai 30 minit Wan Saiful Wan Jan dilepaskan tanpa dibebaskan, dilepas tanpa dibebaskan. Rupa-rupanya itu hanyalah satu kesilapan sistem. Haha, tak ada harapan. Kesian. Ralat pada sistem komputer mahkamah menyebabkan pemimpin bersatu Wan Saiful Wan Jan mendapat status dilepas tanpa dibebaskan oleh mahkamah pada hari ini, itu kemarin ya. Tiba-tiba saja mesti dia gembira, menang 30 minit. Tapi akhirnya itu hanyalah ralat kesilapan sistem saja. Bagaimanapun ianya hanya untuk tempo singkat 30 minit saja. Sian. Pada permulaan proceeding mahkamah berlaku satu kesilapan pada sistem komputer yang menyebabkan 18 pertuduhan terhadap pengubahan wang haram terhadap Wan Saiful tidak dapat dibaca. Ia menyebabkan Hakim Mahkamah Session Kuala Lumpur, yaitu Azura Alwi, membuat keputusan di NAA sementara menunggu kes dipindah ke kamar mahkamah yang lain. Woi, dia dilepaskan oleh hakim tuh, tapi 30 minit. Pembebasan itu bagaimanapun hanya bertahan sebentar saja. Pertuduhan terhadap Wan Saiful kemudian dibacakan sekali lagi di hadapan hakim baru Suzana Husin. Bekas ketua penerangan bersatu itu mengaku tidak bersalah dan mohon supaya dibicarakan bagi semua pertuduhan. Bercakap kepada pemberita selepas dituduh, anggota parlimen Tasik Glugur itu mempersoal bagaimana semua itu boleh berlaku. Katanya, kalau sekiranya ini dirancang dengan baik, dilakukan dengan baik, saya rasa tak jadilah. Tak ada sampai DNA buat sebelum dituduh. Kesian. Aduh, sudah gembira, tapi rupanya apa yang terjadi ialah Wan Saiful Wan Jan bukan sahaja tidak dibebaskan, tetapi dituduh, didakwa dengan 18 tuduhan pengubahan wang haram. 18 pertuduhan, bukan sikit cek, 18. Jadi kalau 18 ini salah satunya sangkut, dia boleh dihukum penjara nih. Dia boleh dihukum penjara 15 tahun dan denda tidak kurang 5 kali ganda atau hasil aktiviti haram atau 5 juta ringgit Malaysia, mana yang lebih tinggi? Kes dia adalah ahli parlimen Tasik Glugur, Datuk Wan Saiful Wan Jan, didakwa di Mahkamah Session pada hari ini kemarin. 18 pertuduhan membabitkan pengubahan wang haram, berapa? 6 juta. Kalau 5 kali ganda nilai suapan pengubahan wang haram ini, 6 kali 5, 30 juta. Mana mau cari tu, geng? Nah, tapi kecuali lah memang jutawan banyak duit, bolehlah bayar. Tapi kalau bukan jutawan, bukan businessman yang berjuta-juta, beratus, berpuluh juta duit, mana mau cari ini 30 juta ni? Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu itu bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Selepas semua pertuduhan dibacakan di hakim, di hadapan Hakim Suzana Husin. Hadiah wang kata tak boleh nak bersama dengan Pakatan Harapan BN kerana susah nak cuci. Susah nak suci. Tak boleh, tak suci. Kerana ada orang kluster mahkamah lah. Sekarang jawablah. Wan Saiful sudah jadi kluster mahkamah. Jadi bersih sangat KPN. Bersih sangat KPN ini. Kerana Wan Saiful sudah pun jadi kluster mahkamah tau.
sudah pun kluster mahkamah. Muhyiddin Yassin masih kluster mahkamah, tapi nampaknya Hadi Awang lupa tentang perkara itu. Katanya, kata beliau ketika dibacakan, selepas dibacakan itu dia kata tidak bersalah, mohon dibicarakan, katanya. Wan Saiful atau nama sebenarnya yaitu Wan Saiful Rudin Wanjan, 48 tahun, didakwa mengikut Seksyen 4-1-B Akta Pencegahan dan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Kenegarasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001, yaitu Akta 613. Jika disabitkan kesalahan, beliau boleh didenda sehingga 15 tahun penjara dan denda tidak kurang 5 kali ganda jumlah atau hasil aktiviti haram atau 5 juta mengikut mana yang lebih tinggi. Woi, kalau dia kena penjara 15 tahun, lebih lama daripada penjara Najib, lebih lama daripada penjara Rosma Mansur. Ah, dia jadi lebih lama lah. Okay. Pada 21 Februari, Wan Saiful dihadapkan ke Mahkamah Session di sini dengan dua pertuduhan, yaitu meminta dan menerima rasuah yang bernilai 6.9 juta, membabitkan projek Jana Wibawa bernilai 232 juta ringgit Malaysia pada tahun lalu. Bagaimanapun, beliau mengaku tidak bersalah. Sejurus pertuduhan dikemukakan terhadapnya di hadapan Hakim Azura Alwi. Berdasarkan pertuduhan, Wan Saiful didakwa telah meminta wang daripada Lian Tan Chuan sebagai dorongan membantu syarikat Nepturis Sendirian Berhad mendapatkan projek Central Spine Road sertik ke persimpangan Leburaya Pantai Timur daripada Kerajaan Malaysia secara prakelayakan bernilai 232 juta di Royal Lake Club Taman Tasik Perdana April tahun lalu. Dia juga didakwa menerima suapan sebanyak 6.9 juta menerusi akaun CIMB Bank Berhad milik syarikatnya iaitu WSA Advisory Group Sendirian Berhad daripada akaun Maybank Islamic Berhad iaitu milik syarikat Nepturis Sendirian Berhad. Ia sebagai upah membantu syarikat terbabit mendapatkan surat setuju terima projek yang sama di CIMB Bank Berhad Cawangan Bukit Tungku di sini di antara Julai hingga 30 September tahun 2022. Tertuduh didakwa mengikut kesalahan yaitu mengikut Seksyen 16-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 Akta 694 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 24-1 Akta yang sama. Okey, jadi tuan-tuan dan puan yang dihormati sekalian, disahkan Wan Saiful Wanjan kini kluster mahkamah dan didakwa dengan 18 pertuduhan wang haram. Tak banyak, 18 je pun. Dan tak banyak pun, baru 6 juta. Kalau kena denda 5 kali ganda pun, baru 30 juta. Tak banyak mana pun. Jadi, saya fikir kita berharap semoga keadilan dapat ditegakkan untuk rakyat Malaysia dan Malaysia. Kalau dia ternyata tak bersalah, bebaskan. Kalau bersalah, jangan malu-malu. Selamat datang ke Sungai Buloh. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye.